Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada ketika ini, rantau negara telah pun berada dalam fasa terakhir monsun timur laut yang dijangka akan berakhir pada pertengahan Mac nanti. Tabaran hujan dijangka agak rendah dan keadaan ini boleh menyebabkan keadaan cuaca yang agak panas terutamanya di kawasan-kawasan semenanjung. Oleh itu, orang ramai dinasihatkan supaya mengelakkan aktiviti pembakaran terbuka dan seterusnya mengambil langkah dalam penjimatan air. Dapat kita perhatikan pada ketika ini, kebanyakan kawasan di semenanjung Malaysia pada pagi ini berada dalam keadaan yang cerah dan tiada hujan. Manakala bagi Sabah dan juga negeri Sarawak, hujan di satu dua tempat kini sedang berlaku melibatkan bahagian pedalaman, pantai barat dan juga bahagian Tawau di negeri Sabah serta bahagian Limbang di negeri Sarawak. Dan keadaan ini dijangkakan akan berangsur reda menjelang lewat pagi nanti. Dan menjelang petang nanti, kami masih lagi menjangkakan keadaan cuaca yang agak panas dan kurang hujan di kawasan-kawasan semenanjung. Namun demikian, hujan beserta ribut petir masih lagi dijangka berpotensi untuk berlaku melibatkan kebanyakan bahagian di negeri Sabah serta bahagian utara di negeri Sarawak. Baiklah, sekian sahaja laporan cuaca untuk pagi ini. Sekarang kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Saya Syazwan Yahya. Assalamualaikum.